dua itu lah kalau kita jumpa siapa pun yang dia punya duit tu. Dua itu saya. Tunggu sebenarnya. 400. Tapi itu kena cepat tu. Mungkin 22 kerja kahwin. Kemudian yang berikut ialah khemah. Khemah jemputan adalah saya ingin memberi beberapa pandangan dengan saya. Majlis kita 250 orang itu sebelah paginya buat kat surau. Maknanya orang perempuan buat di surau dah. Okay. Majlis perceramahan dan majlis perasmian itu di luar. Di luar sana kan. Di balai serbaguna itu ialah kalau salah-salah eh, saya sebutkan betul ya. Kita akan letakkan kerusi VIP di situ. Ada di bahagian depan. Dan jemputan lelaki di belakang-belakang. Jadi kemungkinan jumlahnya dalam 50 kan. Buat ya. Ada 50-60 orang belakang. Mana orang lelaki di sebelah sana. Di bahagian depan ini di bahagian depan ini ialah khemah. Khemah untuk peserta perempuan yang jumlahnya dalam lingkungan 100 orang tadi. Ha, 100 orang. Dan khemah itu ialah diletakkan kerusi. Inilah. Dia tidak ada meja. Ha, bukan maknanya jamuan bukan diletak di situ. Kita hanya letak kerusi saja. Saya rasa kalau kita letak kerusi saja, kemungkinan boleh muat dalam 150 orang. Jadi dua khemah ataupun tiga khemah. Ha? Tiga khemah untuk jemputan. Untuk jemputan ialah tiga khemah. Dan untuk jamuan, untuk jamuan satu lelaki dan satu perempuan ialah dua khemah. Saya punya pandangan kita punya jamuannya ialah kita buat di sebelah sana lah. Satu, dua, tiga. Kemudian jamuannya di sebelah situ. Jamuan kita bagi pada dua. Satu ialah jamuan yang hadir. Yang hadir itu ialah di khemah. Dan jamuan VIP selepas saja perasmian kita ajak makan.